Kembali dalam Ispunyo TV. Kali ini aku ingin sembang tentang topik architecture. So kita buat secara santai tentang architecture, dan topik ialah berkenaan dengan projek apa yang aku handle semasa study Master of Architecture. So ianya terbagi kepada 4 semester. First semester, second dan third semester ialah pre-thesis, dan finalnya ialah thesis. So apa yang benda penting di dalam Master of Architecture ni ialah bukan sepenuhnya tentang korang punya design sama ada cantik atau tidak, tetapi lebih kepada research base. So apa maksudnya research base ni? Ialah korang kaji kau-kau tentang projek tu. Maybe pasal pre-thesis kurang sikit lah, tetapi pada thesis pula korang kena betul-betul mendalami dengan projek yang korang tengah buat. Walaupun hodoh design tu, tetapi kalau research korang bagus, katanya korang boleh selamat. So mari kita pergi. Okay, di dalam Master of Architecture ni, first semester yang aku buat ialah Envirotectonic, yang dinamakanlah group tu dinamakan sebagai Envirotectonic, iaitu kepada Corporate Office. Second semester Urban New Spirit, lebih kepada macam urban punya architecture, penggunaan master plan dan site plan kita orang dekat dengan Sultan Ismail High Street, dan seterusnya pembinaan sebuah building community. Third semester baru kepada socio culture, SoCult, iaitu tentang affordable housing, semua pasal-pasal housing lah, termasuk high rise, medium rise macam tu. And then baru korang pilih salah satu daripada semester itu untuk dijadikan sebagai thesis. Mungkin semua architecture hampir apa, semua Master of Architecture hampir sama, tetapi yang ini merupakan aku ceritakan daripada pengalaman study di University Teknologi Malaysia Skudai. Okay. Tahun bila? 2015 eh? 2016. Lebih kurang lah. Selama 2 tahun. So kita pergi kepada third semester dulu. Kadang-kadang korang boleh pilih juga untuk third semester ambil yang sosio, untuk ni. Mungkin korang akan randomly akan diletak lah. And ada subjek-subjek yang korang perlu ambil dalam masa yang sama. Tapi macam biasalah, kalau budak architecture ni, subjek-subjek selain daripada design tu bukan penting kan? Hei, silap. Itu sebenarnya penting. Lagi-lagi macam professional practice yang memang susah untuk handle. Lepas tu subjek-subjek lain yang memang crucial, termasuk university subjek yang terpaksa korang ambil juga. So first kali yang ini ialah SoCult, iaitu volumetric housing. Apa yang aku buat di sini ialah aku sendiri pun lupa sudah apa yang aku buat ni, sebab macam 5 tahun yang lepas. 5-4 tahun gitulah. So ini aku cuba untuk providing comfortable housing scheme that can be flexible, more private and user friendly space. So objective ialah to explore the possibility of duplex house in affordable housing. And then perkara penting ialah bukan disebabkan korang punya thesis di dalam design ni lah, tapi yang penting korang kena ada kawan untuk tolong kukuhkan korang punya design. Bukan plagiat, tapi minta tolong dengan kawan itu, kawan ini, jadi korang dapat selamat. Dan juga selalulah berjumpa dengan lecturer supaya korang selamat juga. Itulah, sebab kalau korang rasa korang hebat tapi korang sendiri-sendiri, memang susah untuk survive. Jadi korang kena ada everyone around you to survive. Jadi dalam masa yang sama, dorang sepuan ni boleh create dengan kita punya design, boleh tolong amplify kita punya design, bagi idea lebih, dan kita gunakan sepenuhnya idea dorang tu untuk jadikan kita punya design. Possible. Okay, seterusnya apa yang di dalam architecture punya master project ni, korang perlu problem solving, macam mana untuk solve the problem, thesis statement, aim dan objektif kepada design korang tu, dan juga beberapa research macam mana korang boleh come out dengan this kind of design, this kind of product. Lepas tu macam mana korang kaji pasal berapa kependudukan yang diperlukan, semualah bab-bab teknikal sekali, bukan saja tentang design
Nampak lawa je, wow, architecture. Tapi di dalam kosong, tiada makna. Itu pun susah juga. Eh, silap remote. So, ini merupakan ideation yang tentang randomized penggunaan houses. And then, pada setiap area ini mempunyai dia punya green spaces, green patch yang setiap tingkat mempunyai community dia masing-masing. Dan setiap ni mempunyai kategori seperti ada yang bahagian single, newlywed, space untuk small family, space untuk medium family. So macam pelbagai lah. Kadang-kadang ada orang yang certain yang orang-orang single tidak selesa dengan family, apa, orang yang single tidak selesa dengan orang yang sudah ada family. Tetapi caranya senang, artinya orang-orang yang ada family ni tinggal bersama-sama dengan yang community yang bersama family. Contoh pada third floor ni ialah kawasan family, big family. Lepas tu yang second, fourth floor ni pula ialah medium family. Dan yang bahagian atas ni mungkin single, yang ni pun single. Seterusnya yang ini lebih kepada super big family, 35% big family. Jadi tidak mengganggu space itu. Macam contohnya pembahagian tu membuatkan orang akan lebih selesa. Lepas tu sekiranya apa yang berlaku, sekiranya berapa banyak sekiranya apa yang berlaku, macam contoh yang dari single pergi double pula. Okey, disebabkan diorang sudah biasa kehidupan gitu, mungkin diorang boleh pindah space ke tempat lain sekiranya ada masih ruang, ataupun diorang boleh modify diorang punya own space. Okey, itu dari segi critical thinking. So move on kepada another project pula. Yang ini merupakan project community lebih kepada kajian kepada keseluruhan master plan. Yang ini kita orang buat kajian the whole master plan pada Jalan Sultan Ismail. So apa yang kita orang perlu tahu, contoh macam daripada aku punya sendiri, aku punya kajian sendiri, aku perlu kaji setiap tempat ni, zoning ni macam mana, kegiatan yang ada di tempat ni. Sebab aku punya kajian lebih kepada macam apa ni, marginalized community kan, stigma a common stigma of people mindset do looks down the extreme sports skateboarding. So aku cuba untuk enhance youth punya style di dalam community, and then aku try untuk draw everything dalam master plan ni sebagai tempat community untuk selamat untuk bermain, begitulah, cheerful untuk bermain di sana sini, dan guna seluruhnya sebagai youth punya place. Sebab kebanyakan orang akan anggap tempat-tempat lorong-lorong begini menjadi tempat yang scary lah. Tapi bagi aku macam ini merupakan satu opportunity for people to discover. So beberapa method digunakan, iaitu kajian terhadap space syntax analysis, and then daripada segi pattern integration, mapping context, and then aku buat research tentang shape research. Maksudnya daripada shape itu bagaimana movement of skateboarders itu akan berlaku. Dan sekiranya kita menggunakan randomized punya shape space, jadi movement tu akan berubah juga secara random berbanding kita ada space yang sangat rata dan memerlukan creativity skateboarders itu sendiri. Jadi in term of floor plan pula, sepenuhnya menggunakan cara space syntax juga, integration, feasibility studies, stock analysis. Yang ini korang boleh belajar melalui space syntax research analysis lah. And then ini bagaimana untuk korang discover each spaces ni untuk tahu mana visibility yang paling tinggi. Dan ini merupakan peluang korang untuk jadikan sebagai macam tempat green space, private space, ataupun public space, semi public space kepada each floor ini untuk dijadikan space yang sangat berguna. So contoh macam penggunaan ni skater space syntax analysis ni, macam ada certain place tu ialah Eatery Zone, which is refurbished based on Malay architecture. And then youth playground zone, outdoor activities, ini merupakan kita orang punya master plan. Dan master plan ni memerlukan ramai orang, seperti macam dalam satu group ada 10 orang. Jadi 10 orang ni akan memain peranan, contoh macam ini aku punya tempat, yang ini kawan aku punya tempat, sini kawan aku punya tempat, begitulah. And then korang ada space masing-masing dengan menggunakan satu tema master planning.
macam kita orang punya master planning punya tema sendiri ialah tentang High Street Sultan Ismail, macam mana untuk kita orang enhance kepada youth and then untuk hapuskan segala lorong-lorong negatif menjadi lorong yang positif. Oh gitu. So ini aku introduce juga something untuk orang bermain di dalam dan di luar tempat, dan space dia ni macam biasalah, bahagian public, bawah ni free to play, bahagian bawah ni and then korang boleh, dan dia boleh diubah-ubah, and then bahagian atas ni untuk competition, and then yang pods ni pula ialah tempat untuk orang belajar tentang benda-benda lain lagi daripada skate, iaitu macam a kind of skate workshop, macam mana untuk painting, untuk any possible class. Aku pun sudah lupa apa yang aku buat ni sebenarnya. Then aku cuba untuk amplify dari segi penggunaan skate movement, from skateboarding to architecture, macam mana aku kaitkan dengan architecture, and then to use the obstacle architecture, dan semua ni memerlukan research yang kuat supaya korang dapat produce something better, walaupun design ni kurang better sebenarnya, looks better. Tapi alhamdulillah, Van Skate Center ni berjaya di tempat yang ketiga untuk kategori Autodesk Design Competition Malaysia. And then seterusnya ialah pada benda yang mengarut juga ni, ialah office design lah, kononnya untuk buat sustainability. Tetapi bila aku hantar ikut competition, masuk dalam top 10 Asia Young Design Award, dan aku kalah bagian apa ni, juri tu bila dia cakap aku punya design ni seolah-olah macam tiru Kenyang, lepas tu aku tambah-tambah lagi, menjadilah design aku sendiri. Plagiat, ini bukan plagiat, ini design sendiri yang ditambah-tambah. Itulah time ni macam kurang matang sikit lah. Tapi macam aku cuba juga untuk jadikan something macam very eco-ish punya building, lebih kepada penggunaan water. And then ini kajian memang sepenuhnya tentang rainwater collection, dan sekiranya kalau tiada rain, musim kering, macam mana untuk store air tu, dan juga macam mana, dan sekiranya waktu kering dijadikan sebagai green space, gitulah kot. And then issue dia ni tentang awareness water shortage by 2025, Lingyu Reservoir low water pollution and dead river in Sagat River. So ini site dia ni lebih kurang dekat dengan Johor. Johor lah ni. Lepas tu teknologi yang digunakan ialah starting with passive design to active design to lower energy usage including the water flow through gravitational force by staged office design still for portability. I don't know apa benda aku mengarut ni. So lepas tu issue dia lebih kepada macam mana potentially kita mau bina something new. And then the client ni ialah Israel punya client. Dan dorang ni ialah pakar kepada air, recognizing water value mission, turn waste into an energy resources. Dan ini aku punya study, sama lah mesin niaga water cycle ni dengan ni. Lain, tidak sama. Nampak macam sama tapi tidak bukan. Isu ialah tentang high water consumption, flood, river pollution. So korang perlu kaji pasal penggunaan water pada setiap office tu, berapa kegunaan air, berapa output, berapa input, dan berapa yang di provide oleh kerajaan, dan berapa korang perlu bayar. Begitulah lebih kurang. Most common office use it for sanitation and plantation. The idea is how cycle create new behavior and effect like shower, sanitary toilet, kitchen, and then kita gunakan something water tu into something yang useful lah untuk plantation. Apa benda mengarut ni. So ini merupakan dia punya floor plan. Very straightforward floor plan, dengan adanya sini tempat water collection, and then goes to this untuk collecting waters. So basically aku menggunakan Revit and Lumion, sebab itu source yang paling aku rasa selesa untuk design. Tapi macam biasalah, kalau guna Revit ni dia agak rigid, tapi kelebihan dia ialah kerja korang memang sangat cepat untuk siap. Macam orang lain baru siap
baru siap buat section kosong, orang tiba-tiba ada perspektif udah. Itu baru best jadi Kiasu. Okay, so bahagian degree pula pernah aku cover sebelum ni, tapi tidak penting pun tu, lupakan. Itu memang mengarut punya. Tapi alhamdulillah lepas juga. So itu saja untuk bahagian Master of Architecture. Macam mana aku boleh survive? Ialah korang kena sentiasa rapat dengan lecturer. Sentiasa bertanya dengan kawan, sentiasa crit session ni maksudnya korang sentiasa kena berapa kali sentiasa ni, memang kena sentiasa lah tanya pasal korang punya lecturer, tanya dengan korang punya kawan, crit dengan masing-masing, tanya pendapat itu ini sampailah design tu masak. Kalau sekiranya tidak masak, memang korang susah untuk lepas, lagi-lagi korang masuk dalam UTM, memang susah. Sebab UTM ni I think more to technical-ish. Yeah, maybe. Mungkin sekarang ni sudah berubah, I don't know. Jadi kejap. So itu saja daripada aku tentang perkongsian dalam bidang architecture. Thank you very much for watching. Sekiranya korang ada cadangan untuk buat lagi episode-episode pasal architecture ni, bagi tahu sahaja. Okay? Goodbye.